Awal. Aku takut lah. Bila kau pun risau. Ha? Yep. Oh, hi. Q. On cam. Q. Okay. Yeah. Q. Yeah. Yes. Bukan ketik aku. Hai. Masaj. Ah, masaj. Yeah. Ah, jangan masaj. Jangan masaj. Tunggu. Ya, kami ya. Ciao. Dia bunyi-bunyi. Oh, stay. Okay, kawan. Hah? Buat apa? Yeah. Ih, geli je aku. Good girl. Hand. Good girl.